Eh, perempuan-perempuan kat luar sana tu yang kata piang muka pecah rumah pecah apa eh? Kau ingat piang tak laku ke? Kau ingat piang tak laku ke? Eh, tengok ni. Dua sekaligus tau tak? Dua sekaligus hari ni, okey? Ni kesayangan piang nombor satu, ni nombor dua. Kita orang akan memadu, okey? Ha, buat orang perempuan kat luar sana tu tak payah tak berangan-berangan sangat lah nak kat piang. Piang tak layang muka macam orang. Yang kalau piang cari awet-awet tu macam ni, comel. Sayang, paling sini sayang. Ha, kan? Ha, betul lah tu yang kenapa awak jangkit aja ni? Korang ada aja ni? Tak ada lah. Ha. Anda muka kau orang perempuan perempuan luar sana kan? Suka kecam-kecam pihak kan? Saya tak tak kata KFC saya. Sayang, sayang, sayang. Kalau saya jadi burung, apa nak jadi pacar? Tahu tak sebab ya? Sebab apa tengok pacar selalu je meletak kat kaki walaupun meletak air sabun. Jadi, apa nak meletak kat hati saya pula? Tengok, bahagia kan? Ha, perempuan suka orang lawak dan handsome macam piang. Korang ada macam ni? Tak ada. Blah.